Hai semua, Assalamualaikum. Jumpa lagi kita untuk minggu ini. Minggu ni kita akan teruskan lagi dengan topik mesin basuh. Mesin basuh kita berputar. Teacher harap kawan-kawan dah bersedia untuk terus belajar bagi topik minggu ini. Sebelum ni kita dah belajar cara menggunakan mesin basuh dan mengenal bahagian mesin basuh. Lagi, kita juga dah belajar menuliskan jenama mesin basuh. Seterusnya, kita juga dah buat hasil seni mesin basuh. Lagi, akhir sekali kita dah menari lagu mengenai mesin basuh. Bagi minggu ni, kita akan teruskan lagi dengan topik mesin basuh yang seterusnya. Teacher harap kawan-kawan dah sedia. Are you ready, kids? Kalau kawan-kawan dah sedia, jom kita tengok ni bersama-sama. Kita sedang tengok macam mana drum dalam mesin basuh berputar. Ada kalanya ia berputar perlahan dan ada kalanya ia berputar laju. Kawan-kawan perhatikan bersama-sama dengan teacher ni. Sekarang perlahan kan? Masih perlahan. Sekarang putaran mesin basuh adalah sangat laju. Dia ada putaran yang laju dan putaran yang perlahan. Itulah mesin basuh yang terdapat dekat rumah kita. Kalau kawan-kawan perhatikan, dia macam ni lah. Dia akan berputar dengan sangat laju dan akan memberikan sedikit bunyi. Mesin basuh juga akan kelihatan sedikit bergegar ketika putaran mesin basuh agak laju. Okey, sekarang teacher nak kawan-kawan pula tengok dan perhatikan. Sila sebut perlahan ataupun laju ya mesin ini berputar. Teacher nak dengar. Okey, pandai semuanya. Jadi, nama aktiviti kita pada minggu ini adalah putaran mesin basuh. Kalau tadi kita dah perhatikan putaran mesin basuh tu, sekarang kita pula akan buat putaran mesin basuh. Teacher harap kawan-kawan dah bersedia untuk tengok apa bahan yang kita akan gunakan dan juga cara untuk kita jalankan aktiviti ini. Jom tengok bersama-sama. Okey, bahan-bahan aktiviti yang kita perlukan adalah kotak, gunting, pembaris, pensel warna ataupun warna air. Itu saja. Jadi, macam mana cara buat putaran mesin basuh ni? Jom tengok video yang seterusnya. Sekarang kita perlukan mangkuk, gunting, kotak dan juga pen. Dengan menggunakan mangkuk, teacher membuat satu bulatan bulat di atas kotak. Kemudian, teacher akan ambil gunting dan teacher akan guntingkan kotak ini. Sekarang kotak dah siap. Teacher akan mula buatkan garisan tengah. Kita akan buat 4 bahagian. 4 dan teacher ambil color. Teacher akan mula warnakan bahagian-bahagian pada bulatan ini. Teacher warnakan bahagian pertama dengan warna merah. Okey, seterusnya bahagian yang kedua, teacher warnakan dengan warna biru. Nampak tak tu? Teacher warnakan perlahan-lahan di dalam bahagian tersebut dengan pekat dan jelas. Kawan-kawan pun nanti buat macam ni tahu. Sekarang teacher ada 4 bahagian warna. Nampak kan? Okey, seterusnya teacher masukkan pensel di bahagian tengah bulatan. Dan sekarang kawan-kawan boleh tengok
putaran telah terhasil. Macam tu juga dengan putaran mesin basuh. Tapi teacher akan sambung pembelajaran yang seterusnya melalui Google Meet. Nanti teacher call kawan-kawan. Teacher nak kawan-kawan dah siapkan bulatan berwarna-warni tu tahu. Kita akan terus belajar di dalam panggilan video bersama-sama. Okey, itu sahaja untuk minggu ini. Terima kasih sebab dapat dengar dan fahamkan apa yang kita akan belajar bersama-sama nanti sehingga habis. Jumpa lagi semua. Bye. Assalamualaikum.